Apa? Ina nan. Ha, ina ni yang dipek, dipek juga. Ha, ina dipek. Abi. Ha? Manteng kan? Habis? Ya, habis. Ha, dipek kanan ju? Ya, papa ya. Mainan kan? Ya. Ha? Ya, ya. Ha. Yang tup, tup leh. Tup. Hmm. Nak tutup je. Tutup ni apa? Laut. Laut. Anak tutup lo, anak tutup lo mah. Ha? Anak tutup lo, tutup le. Nak tutup je ya. Pak Edu ah. Pak Edu. Ya. Oh ya, Pak Edu. Nyainan. Nak kem coklat. Hmm. Nai nan tu nan? Hmm? Aju. Jut. Jut. Yang layu bo. Layu balik balik. Balik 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 tutup. Balik tutup. Mana hai dah ke? Ha. Oh kenyo nyo hai dia hai. Ha. Yang nak tun hai dah ke? Ha.